Ya, Kementerian Kesihatan KKM buat julung kalinya melancarkan Wellness Hub Bagan Pinang, Port Dickson, peringkat kebangsaan. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba, ia merupakan platform untuk masyarakat meningkatkan taraf kesihatan dengan mendapatkan bantuan daripada kaki tangan KKM menerusi latihan senaman yang bersutu. Intervensi pengurusan berat badan antara perkhidmatan utama yang ditawarkan di Wellness Hub untuk individu yang mempunyai masalah berat badan berlebihan bagi mencapai berat badan ideal, seterusnya dapat mengekalkan gaya hidup aktif. Ia rentetan daripada kajian Mobility 2019 mendapati lebih 50% rakyat negara ini mengalami masalah berlebihan berat badan sehingga mencapai tahap obesiti. Di sini juga ada kita sediakan intervensi dan advokasi terhadap kes-kes tertentu seperti penyakit-penyakit yang tidak berjangkit, iaitu kes darah tinggi, kerja manis, yang mana latihan boleh dibuat secara berstruktur dan sihat. Dan tentu sekali kita nak menggalakkan supaya mereka yang tidak aktif physically, mereka menjadi aktif dan dapat melaksanakan program berstruktur dan berdaya kendiri. Beliau melancarkan Wellness Hub Bagan Pinang di Port Dickson. Program iFit and Eat Right dijalankan dengan modul yang komprehensif menerusi dua sesi dalam setahun dengan pemantauan dan latihan peserta bersama jurulatih bertauliah selama 3 bulan serta pemantauan sendiri selama 3 bulan. Antara perkhidmatan dan program intervensi lain yang disediakan di Wellness Hub itu adalah aktiviti fizikal dan senaman berjadual, perkhidmatan berhenti merokok, runding cara hidup sihat, penilaian sendiri risiko kesihatan dan aktiviti outreach kepada komuniti. Setakat hari ini terdapat 28 wellness hub di seluruh negara dan 4 lagi akan dibina, iaitu di daerah Batu Pahat, Alostar, Sungai Petani dan Kuala Sawah. KKM turut menyiasakan untuk mewujudkan sekurang-kurangnya 1 wellness hub di setiap daerah. Dalam pada itu, KKM telah merangka pelan tawaran baharu KKM atau New Deals KKM dengan beberapa inisiatif untuk meningkatkan taraf kesihatan seluruh rakyat negara ini. Satu daripada inisiatifnya adalah Agenda Nasional Malaysia Sihat. Menerusi gabungan ke semua teras dalam inisiatif itu mewujudkan Wellness Hub yang merupakan pusat senti untuk menyediakan kemudahan dan perkhidmatan promosi kesihatan kepada komuniti setempat. 4 teras utama itu adalah promosi amalan cara hidup sihat, penyediaan perkhidmatan promosi kesihatan, kawalan kendiri kesihatan dan kebersihan persekitaran. Outreach mewar-warkan kepada rakyat komuniti setempat bahawa Wellness Hub disediakan untuk rakyat komuniti tersebut. Kalau kita tengok dia punya aktiviti lebih kurang sama. Kita ada di sisi belakang kita ni adalah wellness truck, dia ada pengisian contohnya on the stage tadi, kita ada DJ corner, kita ada zumba, kita ada quiz spontan dan juga cardio fit challenge. Ya. Itu semualah menggalakkan orang, rakyat kita supaya lebih aktif. Ia adalah satu program yang kerajaan ataupun Kementerian Kesihatan Malaysia jalankan, adalah sangat hebat dan bagus untuk kesihatan kita terutama di komuniti inilah dan di Malaysia. Di mana saya sendiri adalah peserta IPITA, okay, yang bermula daripada 80 kilo dan dah turun ke 5 kilo. So ia adalah satu program yang bagus. Kita bukan sahaja membuat senaman, tapi kita juga diajar cara-cara pemakanan sihat. Kita rasa teruja lah dengan ada Wellness Hub di Bagan Pinang Port Dickson ni, sebab bagi sesiapa yang sebelum ni macam kekurangan masa yang susah untuk pergi bersenam, so sekarang ni macam kita dah ada fasiliti di sini lah, yang ada penduduk setempat pun boleh terus datang dan buat aktiviti fizikal di sini untuk teruskan menjaga kesihatan masing-masing.